Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah yang telah pertemukan kita semua dalam pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah yang kita ikuti pada setiap hari Isnin malam Selasa lepas maghrib di Masjid Sultan, Singapura. Ya tuan-tuan dan puan-puan, selama 3 minggu yang lepas kita tiada ada pengajian kerana saya pun tidak sihat. Alhamdulillah, sekarang ni syukur dengan berkat doa para jemaah sekalian, Allah kembalikan kesihatan saya. Dan marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita pada malam ini dengan kita ila hadratun Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma iftah alaina wa ala dhurriyyatina futuha al-arifin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna, ya mufahhima Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهنا أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، أعطنا محبتك ومعرفتك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amin. Ya muslimin dan muslimat rahimakumullah. Dalam pelajaran kitab Syama'il Muhammadiyah, siapa yang ada kitab ni ya, Syama'il Muhammadiyah, kita menyambung dalam pelajaran kita yang lepas, di mana kita telah sampai di muka surat yang ke 353 dalam membicarakan hadis 361. Ya para jemaah sekalian, dalam pelajaran kita yang terakhir kita sedang membicarakan tentang kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita telah mendengarkan beberapa riwayat, antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah baginda Nabi kenyang 2 hari berturut-turut. Begitu pula pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kelaparan mengikat batu di perutnya. Dan begitulah Nabi SAW pernah satu masa keluar dari rumahnya di tengah hari kerana kelaparan, bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, bertemu dengan Sayyidina Umar radhiyallahu an, kesemua mereka dalam kelaparan, kemudian dijamu oleh seorang sahabat Ansar yang bernama Abu Haytham dengan diberikan jamuan kurma muda dan kemudian diberikan minuman air sejuk, kemudian diberikan sembelihan seekor kambing untuk dihidangkan. Dan setelah makan baginda Nabi mengatakan, ini semua akan kita disoal oleh Allah di yaumul qiyamah. Walaupun dalam keadaan kelaparan, tapi yang mereka makan akan ditanya oleh Allah. Begitulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupannya tak pernah merasakan
kesedapan, kenikmatan makan minum seperti apa yang kita dapatkan pada hari ini. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, malam ini kita membicarakan lagi sambungan daripada beberapa riwayat yang didatangkan oleh Imam Tirmizi. Jadi semoga Allah Ta'ala meninggikan darjat Imam Tirmizi dan juga melimpahkan rahmat dan rohnya, dan demikian juga kepada penterjemahnya, dan semoga Allah memberikan berkat ilmu mereka kepada kita dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata tuan pengarang kita Al-Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala pada hadis yang 361, Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam la yajtami' 'indahu ghada'un wala 'asha'un min khubzin wa lahmin illa ala da'fin. Artinya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah makan roti dengan daging dalam satu masa, pada waktu siang ataupun malam, kecuali apabila beliau makan bersama orang lain. Jadi dalam hadis ini Anas bin Malik ialah seorang sahabat yang menjadi khadam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari saat Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba di kota Madinah setelah peristiwa hijrah, maka ibu Anas datang dan bawa Anas, dan dia berkata, ya Rasulullah, ini anak aku Anas, aku letakkan ke dia di sisi engkau untuk dikhidmat padamu. Suruhlah apa-apa yang kau nak kepadanya. Jadi Anas bin Malik ini khadam kepada Rasulullah SAW. Jadi dia menceritakan Rasulullah SAW tak pernah makan roti dengan daging. Maknanya sekali roti dan daging sama-sama, tak ada. Kalau roti je lah, kalau daging je lah. Masya Allah. Siang atau malam. Siang tu maknanya makan tengah hari, lunch. Atau malam, iaitu makan dinner, makan malam. Tak pernah. Illa melainkan kalau sekiranya ada makan sama-sama orang lain. Makan sama orang lain itu maknanya dengan tetamu. Jadi sini nak menunjukkan kepada kita Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah makan dua lauk. Roti itu dikira satu lauk. Kemudian daging dikira satu lauk lagi. Jadi dua lauk dalam satu makanan tak pernah. Masya Allah. Itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau sekiranya ada tetamu, jadi Nabi SAW sebagai memuliakan tetamu, maka Nabi SAW hidangkan dua jenis lauk, iaitu roti dengan daging. Jadi begitulah dia. Ini juga tanda sebagai kita menghormatkan tetamu. Jadi kalau kita menghormatkan tetamu, kita berikanlah hidangan yang lebih sebagai menggembirakan tetamu kita. Begitulah juga sahabat-sahabat, bila Nabi SAW mendatangi tempat mereka, mereka hidangkan dengan daging, disembelihnya daging, disembelihnya kambing, ya, untuk dihidangkan oleh Nabi SAW dengan roti. Jadi begitulah kita lihat kehidupan Nabi kita SAW sangat sederhana. Bukan sederhana lah, sangat-sangat sederhana. Orang miskin kita hari ini pun tak makan roti saja. Roti pun ada lauknya, lauk kari ke, dalca ke, atau sebagainya. Melainkanlah negara-negara miskin yang susah, macam di Syria, di Yaman, ya, tak ada apa, nak makan roti saja, mau makan pun jadi. Itulah keadaannya. Jadi kita ni bila baca hadis-hadis ini, yang kita dapat apa? Kehidupan sederhana. Jadi itulah juga menjadi satu pelajaran untuk kita.
hidup sederhana. Makan kita pun sederhana. Kita tak perlu makan bermacam-macam jenis lauk atas meja kita. Kalau ada, alhamdulillah. Tapi kalau satu, cukuplah berpada. Jadi kalau isteri kita tidak masak lauk bermacam-macam, hanya satu jenis lauk, alhamdulillah. Kalau dia masak lebih bersatu, dua, kita syukurlah. Terima kasih. Jangan kita banyak komen lagi. Tapi kalau masak lebih daripada dua, tiga ke empat, kita nasihatkanlah. Jangan kita berlebihan. Sebab itu berlebihan. Berlebihan tu maknanya tak termakan semua pun. Dan itu jadi satu pembaziran. Jadi begitulah dia. Tapi kalau ada tetamu datang, tak mengapa. Kita lebihkan lauk pauk kita untuk sebagai menghormati tetamu dan menggembirakan tetamu. Sayyidina Umar radhiyallahu an pernah dihidangkan pada dia dua lauk dalam satu hidangan makan, dia tidak mau makan. Dia kata Rasulullah SAW tak pernah makan dalam satu hidangan ada dua lauk. Jadi Masya Allah, sahabat-sahabat mereka sangat sungguh-sungguh mengikuti ajaran Nabi SAW dan sunnah Nabi SAW. Jadi itulah dia tuan-tuan, hadis 361. Jadi di sini disebutkan dalam bahasa Arab tu ala dha'fin. Dha'fin tu apa dia? Jadi di sini disebutkan bersama orang lain. Tapi maksud sama orang lain tu maknanya ialah dengan tetamu-tetamu. Itulah disebutkan dalam sambungan bacaan hadisnya. Qala Abdullah, qala ba'duhum huwa kasratul aidi. Abdullah bin Abdul Rahman, guru kepada Imam Tirmizi, berkata, sebahagian pakar hadis dan pakar bahasa berpendapat maksud dhaffa ialah tangan yang banyak, iaitu tangan tetamu yang datang makan. Jadi memang begitulah kita. Tetamu ni dia adalah merupakan satu kemuliaan. Kita menghormatkan tetamu, jadi dengan itu kita berikan mereka makan yang lebih enak. Dan begitu juga makan tu lebih berkat bila kita makan berjemaah. Nabi SAW pun bersabda, alaikum bil jamaah, ya yadullah ma'al jamaah. Hendaklah kamu berjemaah dalam salat, dalam kita makan minum, kerana rahmat Allah bersama dengan berjemaah. Jadi kalau kita anak isteri makan, kalau boleh biar satu keluarga itu makan sama-sama. Bukan anak makan asing, ayah makan asing, mak makan asing, tidak ya. Itu yang sebaik-baiknya, makan berjemaah. Kerana dengan berjemaah itu dia akan menyatukan hati-hati kita, insya-Allah. Baik, kita berpindah pada hadis yang berikutnya. Hadis 362 di muka surat 354 pada kitab Syama'il Muhammadiyah. Hadis 362 diriwayatkan pada Naufal bin Iyas Al-Huzaili radhiyallahu anhu berkata, Kana Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu merupakan sahabat kami. Beliau adalah sebaik-baik sahabat. Pada satu hari kami pulang bersama dan singgah di rumahnya. Beliau masuk lalu mandi. Jadi ini Abdurrahman, jadi Naufal bin Iyas ni nak ceritalah. Naufal bin Iyas ni bukan sahabat Nabi. Dia adalah tabi'in. Tabi'in tu maknanya orang yang bertemu dengan sahabat. Jadi dia berteman dengan seorang sahabat Nabi yang bernama Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu. Abdurrahman bin Auf ini adalah seorang sahabat, salah satu daripada 10 sahabat yang dijamin syurga oleh Nabi SAW dalam masa hidup Nabi SAW. Digelarkan dia Asyara Mubasyarina bil Jannah, 10 orang yang diberitakan gembira dengan syurga. Ya, antaranya 4 khalifah yang pertama, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum, dan salah satu lagi ialah Abdurrahman bin Auf. Jadi Abdurrahman bin Auf ini, sahabat ini, dia adalah sahabat yang kaya. Ya, kayanya kerana berkat dia punya tangannya. Nabi SAW doakan dia dan dia punya
kaya itu dengan dia berniaga. Jadi Abdurrahman bin Auf bila dia berhijrah meninggalkan Mekah sampai ke Madinah, Rasulullah SAW memberikan dia bersaudara dengan salah seorang Ansar, orang Madinah. Jadi dalam masalah orang-orang Muhajirin, bila sampai di Madinah, dia tak ada rumah, ya, dia tak ada keluarga. Jadi Nabi SAW mempersaudarakan satu orang Muhajirin dengan satu orang Ansar, saudara. Jadi Abdurrahman bin Auf disaudarakan dengan seorang Ansar. Seorang Ansar ini dia sangat-sangat sayang pada Abdurrahman bin Auf. Itulah sifat orang mukmin, sayang pada saudaranya. Maka dia ada 2 isteri dan 2 rumah. Dia kata pada Abdurrahman bin Auf, kau pilih salah satu isteri aku ceraikan dia, kau kahwin dia. Dan salah satu rumah aku ni kau punya. Dalam berapa harta aku kau nak, bagi tahu. Jadi dia nak bagi harta dia. Abdurrahman bin Auf dia bukan orang yang tamak. Kalau kita orang nak bagi bini free, apa lagi? Tapi Abdurrahman bin Auf tidak. Dia kata, saudaraku, aku tak perlu semua tu. Aku hanya perlu kau tunjukkan aku di mana pasar. Jadi dia tunjukkan pasar. Maka Abdurrahman bin Auf pun pergilah ke pasar. Maka dia pergi ke pasar, dia tengok apa orang meniaga. Kemudian dia tengok orang yang keliling di kota Madinah ni banyaknya peladang-peladang. Peladang-peladang ni mereka perlukan cangkul. Jadi untuk nak mencari rezeki, Abdurrahman bin Auf pergi kepada penjual cangkul di pasar. Dia kata, kau bagi aku 3 cangkul atau 4 atau 1. Nanti aku akan bayar pada waktu petang. Abdurrahman bin Auf bawa cangkul tu pergi kepada peladang di kebun-kebunnya. Dia jual, dapat untung, dan kemudian dia bayar kepada penjual cangkul tu di pasar. Esok dia ambil lagi 4, 5, 6, 10. Begitulah dia berniaga kepada peladang-peladang dengan cangkul yang dia ambil daripada pasar. Akhirnya dia sudah ada Ra'sul Mal atau capital, modal untuk dia buat perniagaan sendiri. Begitulah Abdurrahman bin Auf. Dia adalah seorang sahabat yang kaya, sehingga waktu dia meninggal dunia, dia meninggalkan 10 juta dirham atau dinar. 10 juta, Masya Allah. Beberapa ratus ekor unta, berapa ratus ekor kuda, Masya Allah. Itulah dia, kaya dia. Tapi dia orang yang dijamin syurga, kerana dia punya iman dan amal soleh. Bukan kaya dengan dunia, lupa pada Allah, tidak. Tapi dunia diambil untuk dijadikan dia amal kepada Allah Ta'ala. Jadi Abdurrahman bin Auf ini, dia kawan baik kepada Naufal. Naufal ni suka. Naufal bin Iyas Huzaili. Dia kata Abdurrahman bin Auf merupakan sahabat kami. Beliau adalah sebaik-baik sahabat. Pada suatu hari kami pulang bersama dan singgah di rumahnya. Jadi mereka berdua berjalan balik, singgah rumah Abdurrahman bin Auf. Maka Abdurrahman bin Auf pun masuk dalam, lalu dia mandi. Jadi hari panas kan, dia pun mandi. Abdurrahman bin Auf, sahabat teman dia Naufal tunggulah kat luar, kat ruang tetamu lah, ya. Apabila selesai Abdurrahman bin Auf dah mandi, beliau menghidangkan roti dan daging dalam dulang besar untuk kami. Kami ni maknanya ada beberapa orang lagi lah, ya. Naufal ni menceritakanlah kami. Jadi kami ni ada lagi 2-3 sahabat yang lain lah. Jadi Abdurrahman bin Auf sebagai tuan rumah dihidangkan kepada tetamu satu dulang besar. Dalamnya ada roti dan ada daging. Ketika menghidang, Abdurrahman bin Auf menangis. Allah. Jadi kita ke Abdurrahman bin Auf letakkan hidangan tu, dia pun menangis. Jadi apabila dia menangis, aku pun bertanya kepadanya, wahai Abu Muhammad, wahai bapa si Muhammad. Jadi orang-orang Arab ni, kalau sekiranya orang dah umur 40 tahun ke atas, dia tak panggil nama, dia panggil gelaran.
Kalau panggil nama tu makna kurang hormat, jadi panggil gelaran. Gelaran tu yang dipanggil dengan nama anaknya. Jadi misal kata Abdurrahman bin Auf ni, anak dia yang pertama yang sulung Muhammad, jadi digelarkan Abu Muhammad, bapa Muhammad. Jadi dikata, wahai Abu Muhammad, apa yang menyebabkan kau menangis? Kenapa kau menangis ni? Jadi beliau pun menjawab, Abdurrahman bin Auf menjawab, sehingga beliau wafat tu siapa dia wafat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Rasulullah dan keluarga beliau tidak pernah kenyang memakan roti dan daging. Tak pernah kenyang makan roti dan daging. Maknanya apa? Ada dua di sini, ada dua kita katakan dua terjemahan. Tak pernah kenyang memakan roti dan daging, maknanya sama-sama roti dan daging makan, tak pernah kenyang. Maknanya kalau sekali makan roti, kalau daging. Tapi roti dengan daging tak pernah kenyang, maknanya bendanya sikit. Ataupun maksudnya ialah tak pernah kenyang makan roti daging selama 2 hari berturut-turut. Itu memang telah kita sebutkan tadi. Nabi SAW tak pernah kenyang 2 hari berturut-turut. Jadi Sayyidina Abdurrahman bin Auf ni kasih sayang dia, cinta pada Rasulullah SAW. Apa saja yang dia kerjakan, dia teringat di zaman Nabi SAW. Dan Nabi menghadapi hidup yang susah. Hidupnya susah tu sampai tak pernah kenyang 2 hari berturut-turut makan roti dan daging. Tapi hari ni kita makanan mewah, ada roti, ada daging, sesedap-sedapnya kita makan. Inilah dia menyebabkan dia menangis. Jadi kenapa pula Sayyidina Abdurrahman menangis kalau ada Nabi tak makan roti dan dengan daging, atau tak kenyang makan roti dan daging 2 hari berturut-turut? Kini setelah, jadi di sini tak disebutkan apa yang disambungkan dalam bahasa Arabnya. Bahasa Arabnya ada sambungan sikit lagi tapi tak disebutkan di sini. Tapi saya tambahkan ni supaya siapa yang ikuti pengajian ini boleh tuliskan, kalau nak tulislah. Kini setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, saya rasa kemewahan kita ini tidak ada apa-apa kebaikannya. Kini sekarang ni setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, kemewahan yang kita ada pada hari ini tak ada artinya. Maksudnya tak ada artinya, kita senang mewah hari ini kalau dibandingkan Nabi SAW. Kemewahan kita ni adalah tak ada arti. Kenapa? Kerana Rasulullah SAW orang yang lebih kuat ibadat, lebih disayangi Allah, tetapi dia hidup dalam keadaan yang susah. Apalah artinya kita ni? Ibadat pun tak macam Nabi, tetapi makan senang-senang. Tak ada artinya kita ni kesenangan. Ini mempunyai gambaran kepada kita. Hari ini kita rasa sedap makan, nikmat. Tapi sebenarnya kenikmatan kita hari ini tak ada apa pun artinya kalau dibandingkan dengan Rasulullah SAW. Sepatutnya yang paling senang Rasulullah, kerana dia orang paling kuat iman, orang paling kuat ibadat, dan paling dikasihi oleh Allah. Patut dia lagi senang. Tapi kita ni pula yang di mana kita ni iman pun tak kuat, ibadat pun tak sempurna, dosa pun banyak, tapi kita pula diberikan kemewahan. Jadi kemewahan kita ni sebenarnya tak ada apa nilai. Sebab tu kalau kita lihat orang-orang yang tak beriman, orang kafir, mereka hidup senang lenang, kaya raya. Tapi kaya meraya mereka itu tak ada apa-apa erti, tak ada seberat debu pun di sisi Allah Ta'ala. Begitulah hidup dunia para jemaah sekalian. Hidup dunia kita ini, jangan kita tergoda dan terasa hebat dengan dunia kita. Kita punya kekayaan, kemewahan tak ada apa nilai di sisi Allah. Sebab Allah tak melihat kepada kekayaan dan kemewahan kita. Allah melihat kepada iman kita, amal soleh kita. Itulah yang perlu kita perbaiki. Hidup Nabi SAW tak ada apa-apa pun, tapi itu iman Nabi SAW. Itulah yang jadikan darjatnya tinggi.
Hidup yang sebenarnya ialah hidup akhirat. Susah dunia sekejap, tapi senang di akhirat selama-lamanya. Itulah Allah mengatakan, wal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat, hidup ya akhirat lebih baik bagi kamu daripada hidup di dunia. Sahabat-sahabat radhiyallahu anhum, kadang-kadang mereka tu merasa bimbang. Bimbangnya kenapa? Bimbangnya takut bertaat mereka, amal mereka dibalas oleh Allah di dunia dan tidak ada lagi balasan untuk mereka di hari akhirat. Jadi kalau sekiranya kita lihat, ya, kita beribadat, beramal, kemudian kita dapat kesenangan. Oh, Allah Ta'ala menerima amalanku, Allah Ta'ala memberikan aku rezeki, jadi Allah murahkan rezeki aku. Itu adalah satu konsep yang keliru. Kenapa? Sebab kita tak mengharapkan balasan dunia untuk kita punya ibadat. Ibadat kita kerana Allah dan kita hanya mengharap keridhaan Allah. Kalaulah dengan Allah kurniakan kita rezeki, maka rezeki itu kerana daripada kemurahan Allah, bukan kerana ibadat kita. Kalau nak banding ibadat kita, maaflah, tak ada apa nilai pun di sisi Allah. Seberat debu pun tak ada. Tetapi kita bila dikurniakan Allah rezeki, ya Allah, janganlah dijadikan ini sebagai balasan pada ibadatku, sehingga nanti besok di akhirat tidak ada lagi bahagianku. Ini yang kita bimbang. Sebagaimana Allah Ta'ala telah firmankan kepada orang-orang yang kafirin, di mana dalam surah Al-Ahqaf Allah katakan, kamu telah bersenang lenang menikmati sekalian kenikmatan di dunia, maka tidak ada lagi bahagian kamu di akhirat ini. Jadi sahabat-sahabat ini takut bimbang. Jangan inilah jadi balasan kepada amal mereka, sehingga besok akhirat dah tak ada lagi apanya balasan Allah. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, waktu beliau menjadi khalifah, bala tentera Islam sudah sampai ke negeri Parsi, sekarang ini namanya Iran. Dan dengan itu semua harta kekayaan negeri Parsi dibawa ke kota Madinah Munawwarah, diletakkan, dipikulkan di atas belakang unta. Unta pertama sudah sampai di kota Madinah, unta terakhir masih lagi belum keluar daripada kota di Parsi. Sepanjang-panjang semenanjung negeri Arab, semuanya dengan unta-unta yang membawa harta Parsi ke kota Madinah. Sahabat-sahabat bergembira bila melihatkan kekayaan yang melimpah ruah sampai ke kota Madinah. Tapi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu menangis. Dia kata, ya Allah, janganlah ini menjadikan balasan kepada perjuangan kami, sehingga tidak ada lagi balasan kau di akhirat kelak. Subhanallah. Itulah sahabat-sahabat. Sebab mereka buatnya kerja itu kerana Allah, bukan untuk dapat balasan. Tapi kalau sekiranya dapat, itu adalah kurniaan Allah, bukan kerana amal ibadat mereka. Dan mereka pun sedar ibadat mereka itu tidak ada apa-apa nilai pun, cuma mengharapkan Allah meridai mereka. Begitulah juga tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, bila kita beramal di dunia, jangan kita letakkan amalan kita inilah yang membawa kita murah rezeki, amalan kita inilah yang mencapaikan hajat kita. Tidak. Habis kita beramal untuk apa, Ustaz? Beramal untuk mencari keridhaan Allah. Habis kita dapat murah rezeki, Ustaz, niaga pun maju. Itu daripada kurniaan Allah. Kerana Allah Maha Pengasih, Dia beri pada kita. Dia boleh beri pada orang kafir, kenapa tak boleh beri pada kita orang yang beriman? Tapi bukan itu balasan kepada kita amal. Tapi balasan amal kita ialah mencari keridhaan Allah, dan itulah kita harapkan. Itulah dia tuan-tuan. Itulah selalu kita doa, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tuhan kami, Engkau lah yang kami maksudkan, ridhaan-Mu ialah yang kami tuntut. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak, kurniakanlah pada kami kasih sayang-Mu dan ma'rifat-Mu. Amin ya rabbal alamin. Begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Dengan hadis 362 itu
selesai kita daripada bab kehidupan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dengan itu masuk kita pada bab yang ke-53, usia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Kita berhenti situ sajalah tuan-tuan. InsyaAllah panjang umur, sihat walafiat. Kita sambung lagi pada pelajaran yang akan datang. Dengan itu saya mengundurkan diri, minta maaf banyak kalau ada penyampaian saya dan silap kata terkasar bahasa. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan aktiviti dakwah pada Masjid Sultan Singapura. Tuan-tuan sudilah berderma kepada Masjid Sultan dengan akaun-akaun number yang ada di depan kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerimanya sebagai satu amal bakti, insyaAllah. Sekian saja, sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.